Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hari ini kita akan buat lab 4 solubility. Okay, yang mana kita test apa temperature and the solubility of salts. Seperti yang kita sedia maklum, ada certain bahan yang akan naik sekiranya tahap nak larut dia tu lebih mudah sekiranya suhu tu naik. Ada juga yang bila suhu naik dia jadi lebih susah untuk larut. So kita akan buat video, kita akan buat test lah berkenaan dengan tahap larut ni, solubility ni. So macam mana, kita pergi kepada link ni. Okay, pergi pada link ni. Kemudian kita diberi beberapa bahan. Okay, dan juga air. Okay, beberapa bahan dan juga air. Okay, so ada berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7 bahan. 7 bahan dan juga inilah air lah. Okay, 7 bahan dan juga 1 air. Okay, so apa yang kita nak buat adalah kita nak tengok, nak uji sekiranya kita naikkan suhu apa jadi, sekiranya kita turunkan suhu apa jadi. So saya nak semua orang buat macam ni lah. Adakan satu table result. Okay, satu table. Okay, kita tengok based on gram. Okay, so ni suruh sekejap. Sorry, kita kena buat 3 table lah. Tak boleh juga. Kita nak bandingkan pada setiap satu bahan tu. Okay, ada 3 suhu yang kita nak test. Suhu utama, suhu kedua, suhu tiga. Okay, bahan tu. So di sini adalah substance. Temperature. Okay, sini kita tulis suhu, sini kita tulis nama bahan tadi lah. Saya letak A, B, C, D, E, F dan juga G. Saya kalau nanti kalau student buat, sila letak nama ni lah, sodium chloride apa semua ni lah. Saya just contohkan saja. Okay, sini suhu, kita pilih suhu yang kita nak. So, tulislah, mungkin kita letak 0 degree Celsius. Okay, 0 C. Nanti cari simbol degree ni. Lah saya cari lah. Suhu kosong, suhu bilik, suhu 35 lah, 35. Dia tak cakap suhu bilik lah. Suhu 80, suhu 100. Okay, apalah, nanti ubah sendirilah graf apa tabelnya. Okay, ni untuk awak buat result nanti. Okay, saya just ajar saja. Okay, so bahan A,
So saya decide bahan ini adalah sodium chloride. Okay. Dalam ni kita ada ni. Okay. So bila saya tuangkan dia di sini, contohlah saya tuangkan lebih kurang 50 gram. Okay. 50 gram pada suhu lebih kurang 23 contohlah. So saya nak awak tekan thermal properties, okay, setkan suhu kosong. Okay, ni insulate lah, tekan insulate. So supaya suhu tu tak berubah. Okay, kosong. So 14.8048. Maknanya dalam cecair ni ada serbuk NaCl sebanyak 14.80. Betul lah, 14.80. Okay, pada suhu 35 pula kita tukar lagi thermal, tukar suhu jadi 35. Okay, ada 13.2281. So pada suhu 80 pula, pada suhu 80 tekan thermal suhu 80, ok, 11.5901. Pada suhu 100, (10.9708). Okay, apa yang saya tulis ni? Okay. Apa yang telah saya buat ni adalah untuk bahan A pada suhu kosong tadi saya masuk berapa gram? 50 gram kan? Saya masukkan 50 gram garam ni ke dalam ni. Okay. Saya 50 gram tadi. Oh, kita fixkan. Yang lain pun kita buat 50 gram juga. Kita masukkan 50 gram di dalam ni. Kemudian kita test suhu. Bila saya test suhu, kosong ada banyak garam nak bandingkan 100. Maknanya bila kita naikkan suhu, lebih banyak garam tu larut. Logik tak? Maknanya kalau kita nak larutkan sesuatu, air garam, lebih panas suhu air itu, lebih mudahlah garam tu larut. Sebab tu nilai dia makin kecil. Ni sengaja saya bagi sampai 50 gram. Sebab apa? Sebab saya nak, kalau saya masukkan sikit, contoh saya ambil lagi distilled water ni, saya masukkan sebanyak 10 gram, saya takkan dapat saya tak nampak pada suhu ni, saya tak nampak yang tak larut. Okey, maknanya dia tak capai lagi tahap saturated tepu. So saya cak tambah lagi 10 pun tak nampak, dah 20 gram dah. Tambah 30 pun tak nampak, 40 baru nampak. Lepas tu saya letak 50 terus. Okay. Letak 50 terus. Kat mana nak tengok tu, sebenarnya dia ada thermodynamic properties of sodium chloride lah. Okay. Dia ada value dia. Okay, dah buat yang tu. Okay. Remove. Ulang benda yang sama untuk substance B pula. Okey. Ambil macam ni. So saya masukkan 50 juga. Okey. Saya ada value ni. Oh, seperti biasa, tekan thermal, tekan insulated, buat kosong. So 21.1349. Thank you.
Kalau saya buat suhu 35 tadi, 11.3791. Okey, 80 tak ada. Kita tengok pada 100 pula. 100 pun confirm tak ada lah. Sebab semua dah larut, semua larut. Semua dilarutkan. Okey, apa yang kita dapat adalah yang saya dapat adalah kita nampak kadar dia punya larut lebih efektif berbanding garam kalau saya masukkan 50 gram. So apa yang awak akan dapat adalah akhir sekali semua value ni lah. Okay, anggaplah awak buat 2 je kan. Saya tak nak buat 2, saya nak buat semua tadi tu. Ni contoh lah, buat 2 sahaja. Okay, kemudian buatlah graf yang menunjukkan nilai ni. Okay, buat graf. So buatkan graf. Kita nak nampakkan graf dia tu macam mana nak buat graf dia. Okay, awak boleh buat graf menurun ataupun awak boleh buat graf naik lah. Okay, maksud saya adalah tadi awak masuk 50 gram, 50 gram tolak 14 dapat berapa? 50 gram tolak 13, tolak 11, tolak 10. So maknanya apa? Maknanya awak dapat value yang makin lama makin banyak. Untuk kes A lah, untuk kes A. Sama juga untuk kes B, sebab makin lama makin dia larut. Okay, makin lama makin banyak nombor dia. So, maksud banyak adalah bahan tu terlarut di dalam cecair bila suhu naik. Itu maksud dia. Jadi daripada situ awak boleh buat conclusion. Apakah conclusion dia? Awak tambah kat sini. Okey, tambah satu kotak lagi. Awak beritahu larutan A lebih naik suhu, lebih tinggi suhu, lebih mudah larut. B lebih tinggi suhu, lebih mudah larut. C sama juga, D sama juga. Buat observation lah, senang cerita kan. Tambah kat tepi ni observation. Observation awak adalah bila suhu naik, kadar larutan dia ataupun amount bahan ni terlarut lebih tinggi. Okay, bukti dia boleh tengok pada graf. Okay, buat graf. Macam mana nak buat graf? Awak buatlah graf macam mana cara pun, ada chart ke apa ke. Kalau saya suka buat graf lah. Okay, graf. Pulanglah awak nak buat graf macam mana. So tekan, ambilkan data dia. Okay, Siri ada sampai ni kosong, ni 35, ni 80, 100. Okay, so nilai dia awak copy. Okay, ni adalah A, ni adalah B. Ni saya tak buat, awak kena buat lah. So pandai-pandailah awak adjust graf dia macam mana kan. Sama ada yang ni duduk sini ke, ni duduk sini ke, terpulang lah. Yang penting kita boleh nampak graf tu. Okay, graf ni salah lah. Graf ni tak tepat langsung ni. Bukan ni yang saya nak. Okay, tak lah, saya buat lah. Saya tunjukkan cara buat graf. Insert lagi sekali, saya buat balik. Saya pakai graf ni.
Saya cuba pula kat bawah ni. Sebab dia pakai ni kategori 0 35 80 100. Okay, ni bahan A. Bahan B. Bahan C saya tak buat lagi. Okay. So macam saya cakap tadi, sama ada orang nak pakai je value dia 14.8, okay, 13.28, okay, 11.59, 10.97, okay. Oh, ambil je lah value penuh eh. Ni 21, 11.34. Awak ambil value penuh eh. 0, 0. Okay. Ni hanyalah contoh untuk 2 tadi. Okay. Ataupun ni satu contoh. Ada satu lagi contoh yang awak tolak dengan 50 lah. Awak tolak dengan 50 sebab sampel awak tadi 50. Okay. So, apa yang awak dapat adalah letakkan graf ni dalam itulah, dalam report awak. Apa yang awak nampak adalah okay, penurunan lebih tinggi suhu ni, suhu bawah ni suhu. Okey, ni nilai dia. Maknanya lagi tinggi suhu, lagi bahan tu terlarut. Kalau kata yang awak tolak 50, dia akan graf naik ke atas lah. Lebih mudah graf naik atas tu. Maknanya kita nampak, oh lagi banyak terlarut. Ni makin kurang larut ke makin banyak larut, kita tak tahu. Awak yang kena explain. Sebab tu buat graf ni terpulang awak nak buat macam mana. Terpulang. Tapi discussion dia, result dia perlu dibincangkan, okay, supaya semua orang faham. Jadi ulanglah benda yang sama sampailah ni serius sulfate ni. Memang serius betul ni. Okay, sampai serius sulfate, lepas tu dapatkan nilai tadi, buatlah graf tadi semua sekali ni. So dapatlah table yang cantik, graf yang cantik. Adjustlah nama graf tu apa semua yang betul. Bubuh dalam awak punya result atau result lah result, dan bincangkan dalam discussion. Okay, buat report tu. So prosedur yang awak buat tadi, yang buat ni, ni masukkan 50 apa semua, tu prosedur dia. Awak buat prosedur dia, buat result dia, buat discussion dia. Okay, so tu saja untuk lab 4. Okay, so sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.